mengapa Sapura tidak wajar di-bail out. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dilaporkan tidak setuju langkah bail out digunakan untuk menyelamatkan Sapura Energy Berhad iaitu Sapura demi mengelakkannya daripada muflis. Menurut beliau, Sapura mendapat pelaburan daripada banyak institusi milik rakyat dengan tujuan supaya mereka mendapat keuntungan daripada syarikat penyedia perkhidmatan minyak dan gas itu. Sapura telah berkembang dengan cepat tetapi kita tak tahu macam mana dia boleh jadi rugi begitu besar. Jadi pelabur-pelabur sekarang ini akan rugilah. Jadi apabila rugi, kita perlu cari jalan untuk kurangkan kerugian. Tapi bila orang gagal, kita bail out. Ini bukan perniagaan. Dalam perniagaan, ada masa kita untung, ada masa kita rugi, katanya dipetik media. Beliau berkata demikian sebagai mengulas cadangan Datuk Seri Najib Razak agar Petroleum Nasional Berhad, Petronas, mengambil alih Sapura dalam debat perdana dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim minggu lepas. Najib berpandangan shore itu dibuat memandangkan Petronas memiliki kepakaran yang sesuai. Kata Najib lagi, bail out Sapura tidak menggunakan duit rakyat walau satu sen pun. Selain itu, Sapura boleh dibantu dengan memberi pinjaman bank yang dijamin oleh kerajaan. Maka bersoraklah macai bahawa Najib memberi cadangan yang sangat bergeliga untuk menyelesaikan masalah Sapura. Sedangkan Anwar pula mencadangkan supaya kerajaan menjalankan audit forensik untuk mengenal pasti masalah Sapura. Petronas ialah syarikat berkaitan kerajaan GLC, maknanya ia milik kerajaan. Kalau milik kerajaan, ia bermakna milik rakyat Malaysia. Dari mana Petronas dapat dana untuk menyelamatkan Sapura? Tentu datang daripada pendapatan Petronas. Semua hasil usaha Petronas yang datang daripada pendapatan syarikat tersebut adalah untuk rakyat Malaysia. Ini bermakna jika sebahagian pendapatan Petronas digunakan untuk bail out Sapura, maka berkuranglah dana milik Petronas yang akan digunakannya untuk kos operasi, pentadbiran pembangunan, tanggungjawab sosial dan membantu anak orang miskin untuk belajar. Jadi di manakah logiknya satu sen tidak menggunakan wang rakyat? Anwar pula diejek sebagai jagoh forensik. Sedangkan melaksanakan audit forensik itu amat penting bagi mengenal pasti masalah sebenar yang menyelubungi Sapura. Syarikat itu dikatakan pernah menerima suntikan dana daripada Permodalan Nasional Berhad PNB pada tahun 2018 semasa dalam kerajaan Pakatan Harapan. Dalam hubungan ini, Sapura sudah pernah dibantu tetapi masih tidak mampu bangun. Wajarkah Sapura terus diberi suntikan dana sedangkan sebanyak 37,415 usahawan terpaksa gulung tikar sepanjang tempoh pandemik COVID-19. Daripada jumlah itu, 26,007 adalah usahawan mikro, manakala 2,738 adalah perusahaan kecil dan sederhana PKS. Menurut Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Tan Sri Noh Omar, lapor bernama 12 Oktober tahun lalu. Kononnya Sapura merupakan syarikat bertaraf dunia, maka ia wajar diselamatkan. Maknanya usahawan mikro dan PKS itu tak mengapa jatuh muflis dan keluarga dan pekerja mereka kelaparan. Jika Sapura diberi pinjaman oleh bank yang dijamin oleh kerajaan, maka kerajaan yang akan menanggung liabilitinya jika Sapura masih gagal menjana keuntungan. Kemurungan korporat ini berlaku kepada One Malaysia Development Berhad, OneMDB, yang Najib menjadi pengerusi lembaga penasihatnya. Justru, apa yang Sapura harus lakukan? Tuan-tuan, apa guna tokoh-tokoh korporat yang kini menerjui Sapura jika tidak dapat berfikir bagaimana hendak mengeluarkan syarikat tersebut daripada kemelut kewangan yang dihadapinya selain mendapat bantuan kerajaan? Budaya bail out dengan mengambil hak golongan asnaf iaitu orang miskin untuk diberikan kepada orang kaya, ini bukanlah budaya orang Islam. Ia wajar dihentikan. Cari maklumat dan berita politik yang bebas, kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience.